InsyaAllah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Hasbiyallahu li dini, hasbiyallahu liman ahammani, hasbiyallahu liman hasadani, hasbiyallahu liman bawa alayya, hasbiyallahu liman kadani bisu'in, hasbiyallahu indal maut, hasbiyallahu indal mas'alati fil qabr, hasbiyallahu indal mizan, hasbiyallahu indas sirat, hasbiyallahu allazi la ilaha illa huwa tawakkal wa ilaihi unib. InsyaAllah. Cukuplah Allah saja yang menjaga agamaku. Cukuplah Allah saja yang menjaga kepentinganku. Cukuplah Allah saja yang menjaga orang-orang yang hasad denganku. Cukuplah Allah saja yang menjaga orang-orang yang memarahiku. Cukuplah Allah saja yang menjaga orang-orang yang berbuat keburukan kepadaku. Cukuplah Allah saja yang menjagaku ketika aku mati. Cukuplah Allah saja yang menjagaku di saat aku di dalam kubur. Cukuplah Allah saja yang menjagaku ketika di hari pertimbangan. Cukuplah Allah saja yang menjagaku ketika meniti titian sirat. Cukuplah Allah saja yang tiada Tuhan disembah melainkan Allah, dan aku berserah terus kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzubillahi min syarri kufar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi wal muslimin. Allahumma ghnina bihalalin haram min siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasuku ya Allah. Bismillahi masyaallah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillahi masyaallah makana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahi masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antum ala dunya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa lam lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullah usikum iyaya bitaqallah faqad fazal muttaqun. Allahumma ta'alaina ikmataka wa ansur alaina min hazabitika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antum ala dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian sambungan semalam, pengisian lepas subuh ya. InsyaAllah, maaf lewat sikit, internet lambat ya. Ada masalah internet insyaAllah. Mohon share. Dan begitu kita mulakan surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillah. Iya kan. InsyaAllah pagi ini untuk surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi, Taman Selasih Lukut Production. InsyaAllah sama-sama kita share. Kita share dulu ya, InsyaAllah. Mohon sahabat-sahabat share insyaAllah.
Mohon share sahabat dalam status dalam grup, insyaAllah. Kita share dulu di Lukut, Purison, insyaAllah. Lukut, insyaAllah. Alhamdulillah, insyaAllah kita sambung lagi bab malam sunatullah yang ke-22, yakni sunatullah yang ke-22, siapa yang mengejar dunia, siapa yang mengejar dunia dan akhirat pasti akan merasa kepuasan batinnya. Dua-dua dia kejar, iaitu dunia pun dia kejar, akhirat pun dia kejar. Itu dia. Ya, saya ulang sikit semalam. Ya. Setelah kita bahas yang sebelum ni, yang mengejar dunia saja, masalah besar. Siapa yang mengejar dua-dua, insya-Allah. Ya. Contohnya Nabi Ibrahim. Pasal apa? Dia mengejar dua-dua, iaitu bab akhirat, bab dunia. Dia terus dengan bab keimanan. Tu awalnya kita rangkas malam. Bab keimanan tu perlu ada. InsyaAllah. Pengertian sunnatullah itu ialah yang dimaksudkan mengejar dunia dan akhirat adalah menjalani dunia di dunia ini dengan berbekalkan keimanan dalam diri. Itu yang penting. Bab dunia ni, ya, dunia dan akhirat, tapi yang di dunia itu menjalani hidup di dunia ini dengan berbekalkan keimanan dalam diri. Misalnya mencari rezeki, menikah, berketurunan, memimpin masyarakat, mengajar manusia, menuntut ilmu dan lain sebagainya. Dengan semuanya itu dijalani untuk tidak memuaskan hawa nafsu belaka, akan tetapi sebagai tanda keimanan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Itu penting. Bab keimanan itu penting dibawa ke dalam bab dunia. Semua perkara itu diperolehi dan dinikmati di dunia, dan dalam waktu yang sama juga diperolehi dengan dinikmati akhirat kelak. Diperolehi kembali di akhirat kelak kerana keimanan yang ada di dalam diri. Tanpa keimanan, maka berarti hanya mendapatkannya di dunia saja. Hal ini telah dijelaskan sebelum ini. Ini bab dunia itu dengan bab iman tu ada bekal untuk jadi perisai, untuk jadi filter, untuk jadi bab jalan kita ke akhirat. Kita sambung terus hari ini muka surat 255, ya. 255 yang kita bahas malam itu tak habis lagi, ada beberapa poin tentang sifat seorang yang mengejar dunia dan akhirat. Ya. Sifat seorang yang mengejar dunia, orang yang mengejar dunia dan akhirat ni ada sifat dia. Yang pertama, meyakini bahawa di sana ada akhirat sebagai tempat menerima balasan atas segala yang telah dilakukan di dunia ini. Itu yang pertama, sifat orang yang mengejar dunia dan akhirat ni, dia yakin bahawa di sana ada akhirat sebagai tempat menerima balasan. Yakin ada balasan. Hakul yakin, ainul yakin. Itu ada bab sifat takwa. Walaupun dikejar bab dunia itu, tapi ada bab takwa. Takwa itu takut pada Allah Ta'ala. Dia tahu ada balasan. Silap sikit dengan Allah Ta'ala, dia tahu ada balasan yang hebat menunggu dia. Ni, dia ada sifat tu.
Ya, yakin menerima balasan segala yang dilakukan di dalam dunia. Sebab tu dia buat yang halal aja. Dia berani buat yang Allah redha saja. Yang Allah larang, dia tak usik. Dia tidak akan lalui. Yakin di akhirat, di sana akhirat ada balasan. Yang kedua, sifat orang yang mengejar dunia dan akhirat ni, yang kedua ialah berbuat sesuatu di dunia ini untuk mendapatkan balasannya di dunia dan juga di akhirat. Orang yang mengejar dunia dan akhirat ni, buat satu benda di dunia ni, buat kebajikan, buat, dia yakin untuk mendapatkan balasan di dunia juga di akhirat. Dia yakin Allah balas. Tu yang kedua. Sifat yang ketiga, ya, sifat yang ketiga orang yang mengejar dunia dan akhirat ialah berbuat sesuatu di dunia ini tidak semestinya hanya untuk mendapatkan balasannya di dunia saja, akan tetapi ingin mendapatkannya di akhirat kelak. Sifat dia, ya, berbuat sesuatu di dunia ini tidak semestinya hanya untuk mendapat balasannya di dunia saja, tetapi ingin mendapatkannya di akhirat nanti. Tu. Dia buat satu bukan untuk tunggu dunia saja. Ada yang dia buat untuk akhirat. Dia bersenyap ataupun dia buat tunjuk. Tapi balasannya dia yakin ada di akhirat. Tak dapat di dunia, dia dapat di akhirat. Dia yakin. Tu. Seperti berjihad lalu gugur sebagai syahid. Contohnya Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhallazina amanu ma lakum idza qila lakum firu bi sabilillah asaqaltum ilal araditum bil hayatid dunya fil akhirah fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Sadaqallahul azim. Surah At-Taubah ayat 38. Ayat 38 yang bermaksud, artinya, hai orang-orang yang beriman, apakah sebabnya apabila dikatakan kepada kamu berangkatlah, yakni untuk berperang pada jalan Allah, kamu merasa berat dan ingin tinggal di tempatmu? Apakah kamu puas dengan kehidupan di dunia sebagai ganti kehidupan di akhirat? Padahal kenikmatan dunia, hidup di dunia ini dibandingkan dengan kehidupan di akhirat hanyalah sedikit. Ni cerita At-Taubah, bila orang betul-betul beriman, maksudnya bila diperintahkan kita berperang jihad pada jalan Allah, adakah kita nak memilih bab yang berat tempat tinggal kita, iaitu nak di dunia saja, selesa saja di rumah, ataupun kita nak ke jalan yang di akhirat, ya, tempat tinggal yang paling hebat, iaitu di akhirat? Mana kita nak pilih? Kalau di dunia, tempatnya terlalu kecil, kerdil sangat jika dibandingkan dengan bab akhirat. Sebab tempat tinggal di akhirat terlampau hebat, berbeza dengan tempat tinggal kita di dunia. Tu, ya, di akhirat hanyalah sedikit, ya, beza dengan akhirat dibandingkan dengan kehidupan di akhirat hanyalah sedikit, kecil sangat yang kita tinggal, walaupun rumah sehebat-hebatnya di dunia. Ni dalil ni. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahul jannah yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alaihi haqqan fit taurati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi minallah fastabsiru bibai'ikumul ladzi bay'atum bih wa zalika huwal fawzul azim. Sadaqallahul azim.
Surah At-Taubah ayat 111. Artinya, sesungguhnya Allah telah membeli orang dari orang-orang mukmin diri dan harta mereka dengan memberikan syurga untuk mereka. Mereka berperang pada jalan Allah, lalu mereka membunuh ataupun terbunuh, yakni itu telah terjadi, telah menjadi janji yang benar dari Allah di dalam Taurat, Injil dan Al-Quran. Siapakah yang lebih menepati janjinya, yakni selain dari Allah, maka bergembiralah dengan jual beli yang telah kamu lakukan itu, dan itulah kemenangan yang besar. Ya, janji Allah, Allah takkan tak tepati. Janji Allah itu pasti. Ya, bila diperintahkan kita, ya, orang mukmin, betul-betul mukmin, ya, bab diri dan harta kita, harta orang-orang mukmin, memberi syurga untuk mereka. Nyawa kita ni untuk Allah sahaja. Mereka berperang ke jalan Allah, mereka membunuh ataupun terbunuh, ini telah menjadi janji yang sebenarnya. Dalam Quran pun ada, Taurat pun ada, Injil pun ada. Siapakah yang lebih menepati janji? Allah. Manusia belum tahu. Allah tunggu, janjinya memang pasti. Maka bergembiralah dengan jual beli yang telah kamu lakukan. Tu kita berniaga dengan Allah Ta'ala. Ya, sebab tu apa yang ada kita ni sebenarnya Allah bagi pinjam sekejap. Sama ada Allah nak bagi, sama ada kita nak bagi balik kepada Allah Ta'ala ataupun tidak. Tu. Ya. Atau contoh yang lain seperti diperlihatkan oleh isteri-isteri Nabi yang rela dengan segala kekurangan dalam perkara dunia bersama Rasulullah SAW demi mendapatkan kehidupan yang mulia di akhirat. Contoh lain, isteri-isteri Nabi. Ya. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa in kuntunna naturidnallaha wa rasulahu wad darul akhirah fa innallaha adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Artinya, jika kamu sekalian menghendaki keredaan Allah dan Rasulnya serta kesenangan di negeri akhirat, maka sesungguhnya Allah menyediakan bagi siapa yang berbuat baik di antara kamu pahala yang besar. Ya, bila kita nak sangat, menghendaki sangat keredaan Allah dan Rasulnya serta kesenangan waktu di akhirat esok, maka sesungguhnya Allah menyediakan bagi siapa yang berbuat baik di antaramu pahala yang besar. Tak ada lain balasan Allah Ta'ala. Ya. Nak keredaan Allah, Rasulullah SAW untuk kesenangan di akhirat. Bukan di Malaysia, bukan di taman, bukan di kampung. Di kampung, di Malaysia, di bandar dan di dunia ni sebenarnya Allah uji kita sama ada nak pergi akhirat ataupun tidak. Ayat ini menjelaskan bahawa, itu tadi surah Al-Ahzab, ya. Al-Ahzab ayat 29. Ayat ini menjelaskan bahawa isteri-isteri Nabi diperintahkan agar memilih dunia saja ataupun akhirat saja. Mereka memilih akhirat saja meskipun bersabar dengan kesulitan hidup di dunia bersama Nabi. Allah bagi pilihan. Maksudnya setia pada Nabi ataupun Rasulullah SAW. Itulah antara sifat-sifat orang yang mengejar dunia dan akhirat. Beriman menginginkan dunia dan akhirat, dan memilih akhirat jika diminta untuk memilih salah satu daripada keduanya. Maka kepuasan yang akan mereka dapatkan adalah seperti yang disebutkan dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lahumul busyra fil ayati dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimatillahi. Zalika huwal fawzul azim. Artinya, bagi mereka berita gembira di dalam kehidupan di dunia
dan juga di dalam kehidupan di akhirat. Tidak ada perubahan, tidak ada perubahan bagi kalimat-kalimat janji Allah. Yang demikian itu adalah kemenangan yang besar. Surah Yunus ayat 64. Tu. Ya, berita gembira. Sebab tu Quran ni, dalam ayat Quran, dalam Quran ni ada macam-macam cerita. Salah satunya berita gembira. Berita gembira untuk apa? Berita gembira untuk orang yang bertakwa, untuk orang yang beriman, untuk orang yang yakin ada satu lagi kehidupan di akhirat. Bila dia buat dunia dan akhirat ni dua-dua dia kejar, dia dapat balasan yang hebat daripada Allah Subhanahu. Tu di akhirat janji-janji Allah yang demikian adalah kemenangan besar. Tu sebab tu dunia tak ada apa. Dunia sebentar saja. Itu surah Yunus ayat 64. Makna berita gembira yang disebutkan dalam ayat ini adalah di dunia berupa balasan kebaikan seperti kesenangan hidup, kedamaian, ketenangan dan lain sebagainya. Dan di akhirat kelak dalam bentuk syurga. Apa yang dapat dunia, kemewahan dunia juga dihebatkan di dalam syurga. Lagi hebat daripada dunia yang kita dapat. Tu. Dua-dua didapat. Dan kepuasan itulah yang lain adalah ia meninggal dunia dalam keadaan memperolehi kepuasan batin. Kepuasan yang hebat tu waktu dia meninggal dunia dalam keadaan memperolehi kepuasan batin. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbik radiyatan mardiyah. Artinya, hai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan hati yang puas lagi diredai. Ya. Bila mati dengan keadaan kepuasan, itu dipanggil hati yang tenang ataupun sejahtera. Mati pun dia seronok. Pasal apa? Ada bab kepuasan batin. Contohnya nak mati orang yang syahid, ya, berjuang ke jalan Allah Ta'ala. Bila mati boleh lagi senyum. Contoh apa yang ditunjukkan sebelum ini, ya, kepuasan batin. Dia meninggal dunia dalam keadaan memperolehi kepuasan batin. Pasal apa? Dia dapat dunia pun dapat, akhirat pun dia dapat. Itu dipanggil jiwa yang sejahtera. Ayat surah Al-Fajr, ya, Al-Fajr ayat 27-28. Wahai jiwa yang tenang ataupun sejahtera. Suka dia mati. Ada contoh ada sebelum ni, zaman Rasulullah. Ya, zaman selepas Nabi wafat. Bilal bin Rabah, waktu nak meninggal, suka dia senyum. Bilal bin Rabah seronok. Ya, seronok dengan nak bab kematian dia. Seronok Bilal bin Rabah untuk bab kematian dia. Waktu nak mati tu senyum. Sahabat bimbang, ya, suka Bilal nak mati. Tapi Bilal terus senyum. Pasal apa Bilal seronok nak mati? Pasal Bilal tahu dia ahli syurga. Ya, dia tahu dia ahli syurga. Dia tahu daripada Rasulullah SAW. Nabi yang endorse dia. Nabi yang sahkan dia masuk syurga. Nabi pernah bermimpi Bilal, ya, Nabi pernah bermimpi Bilal, tapak dia, tapak kaki Bilal tu Nabi dengar di tapak kaki Bilal tu Nabi dengar bunyi tapak tu, ya, di syurga. Nabi bermimpi dia mendengar tapak Bilal di dalam syurga. Tu tu yang Bilal suka senyum. Kemudian bila senyum lagi, dia tak sabar menemui Allah Subhanahu Wa Taala. Pasal apa? Dia ada bab sifat rindu dengan Allah Taala. Suka bila nak mati. Yang ketiga, dia ada rindu dengan Rasulullah SAW. Sahabat yang paling rapat. Ya. Walaupun level hamba je, tapi dia antara orang yang sahabat yang paling rapat dengan Rasulullah SAW. Tu suka dia pasal apa? Dia nak mati, dia akan bertemu dengan Rasulullah SAW.
Tiga. Tiga pasal apa dia nampak meninggal dunia dalam keadaan perolehi kepuasan batin ialah puas dia mati. Pasal apa? Dia seronok. Pertama, dia tak sabar bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia ada bab sifat rindu dengan Allah Taala. Kalau kita nak mati, kita bimbang. Itu masalah. Dan biar kita lahir, betul kita menangis. Bila kita lahir, kita menangis. Orang lain seronok menyambut kita sebagai pendatang baru, baby baru. Suka atuk kita, suka ibu ayah kita, suka kerabat kita bila kita lahir. Tapi bila kita mati, biarkan semua orang menangis. Kita suka. Itu sepatutnya. Sejahtera kematian kita pasal kepuasan dia. Suka orang lain menangis, kita suka. Sebab tu bila suka pasal tak sabar nak bertemu Allah Subhanahu Wa Taala, rindu dengan Allah Taala. Ada zikirnya, ada zikir nak suka kematian. Yang kedua, suka nak bertemu Rasulullah SAW. Dia seronok pasal apa? Tak lama lagi nak bertemu dengan Nabi yang telah wafat. Yang ketiga, dia seronok pasal apa? Dia dah tahu dia ahli syurga. Tu Bilal bin Rabah. 3 poin. Bab tu Bilal suka nak bab kematian. Senyum dia dengan walaupun sakit. Dan kepuasan yang lain adalah pada saat penimbangan amal perbuatan, timbangan amal kebaikannya sangat berat. Tu. Bila suka sejahtera, hati yang seronok nak bab kematian, yang paling hebat, kepuasan yang lain adalah dia tahu saat penimbangan amal perbuatannya, timbangan amal kebaikannya sangat berat. Allah Akbar. Bab kebaikan tu berat lagi pada bab kejahatan. Dia tahu dah. Macam orang periksa lah. Bila nak periksa SPM ke, STPM ke. Bila dah habis soalan, dah siap periksa, dia keluar exam perpisahan tu, dia senyum. Senyum apa? Dia puas. Dia boleh jawab soalan. Dia yakin markah dia. Dia tahu markah dia A ataupun B ataupun C. Sebelum keluar result, dia dah tahu dia lulus. Pasal apa? Dia dah buat. Dia dah latih tubi, dia dah buat latihan macam-macam. Bila masuk dalam bilik exam, dia jawab selamba je. Senyum dia, senyum. Cuma result tak tahu, tapi dia tahu, dia sendiri dia tahu, dia boleh jawab. 5 soalan dia boleh jawab 4. Confirm lah, boleh lulus. Kalau dia boleh jawab 5 soalan, confirm dia boleh score lah. Contoh, keluar dari bilik peperiksaan. Timbangan amalnya sangat berat. Bila dia mati, dia tahu amal dia hebat. Bukan dia perasan, tak. Dia tahu dia buat yang terbaik. Tu. Fa'amma, firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, fa'amma man sakulat mawazinuh fahuwa fi 'isyatir radiyah. Tu, 'isyatir radiyah. Dan ada pun orang-orang yang berat timbangannya, yakni kebaikannya, maka ia berada dalam kehidupan yang memuaskan. Surah Al-Qariyah ayat 6-7. Yang selalu baca kan. Adapun orang-orang yang berat timbangan, iaitu kepada berat pada bab kebaikan, maka dia berada dalam kehidupan yang memuaskan. Dia tahu bab beratnya bab kebaikan. Waktu bila orang yang buat kejahatan, dia bimbang nak mati. Bimbang yang amat sangat. Ke hulu ke hilir keadaannya. Bila dah terbaring tu, mata ke kiri, ke kanan, ke kiri, ke kanan. Pasal apa? Dia tahu dengan kematian dia. Dan dia tahu bab amalan dia yang hebat, yang menderhaka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kena pula kaki maksiat. Tu kadang-kadang kita tak perasan peringatan Allah Ta'ala. Sekarang Allah bagi COVID untuk mengingatkan kita.
Bukan saja-saja nak SOP, tak. Sebenarnya bila Allah bagi virus ini, sebenarnya nak suruh kita ingat, baliklah kepada Allah. Jangan kita sombong. Alim macam mana pun kita kadang-kadang sombong. Ya, hebat macam mana pun, VIP kita macam mana pun, Allah bagi juga virus untuk mengingatkan kita, baliklah kepada Allah. Maksiat berhentilah. Cukup. Ya, kalau dah kena COVID ni pun kita masih lagi nak bermaksiat, masih lagi dengan tepi laut, dengan tak tutup aurat, masih lagi bercampur gaul sosial yang hebat di tepi laut, di kelab malam, di tempat-tempat yang bersosial, sampai memurkakan atau mengundang kemurkaan Allah Ta'ala. Agak-agak tuan-tuan, Allah nak bagi apa lepas ni? Cuba renung. Agaknya lah. Ya. Sekarang ni pun kita tak terdaya, berkurung macam ni, dan kemungkinan tak boleh raya, tak boleh pergi terawih, tak boleh pergi sembahyang raya dan macam-macam. Sembahyang 5 waktu pun dah kena kontrol juga, bimbang keadaan virus ini. Kalau kita masih lagi terus kedegilan, bila dah reda penyakit ni, bila dah reda pandemik ni, kita sambung balik dengan bab maksiat. Agak-agak Allah biarkan ataupun Allah akan perbuat. Ni ya. Dah dalam Quran dah tunjuk dah, surah Al-A'raf, ya. Kaum Nabi Saleh, kaum Nabi Nabi Lut, Nabi Musa. Agak-agak Allah nak buat apa lepas ni? Ya, kita dah ada contoh dah. Allah dah bagi contoh hebat. Contoh yang paling hebat Allah dah bagi tunjuk dah. Ya, maknanya kena renung. Kena renung. Jangan buat lagi. Ya, kita dah besok kalau reda balik, kita baru ni dah contoh dah. Itu dah reda dah. Reda dah bab COVID. Sampai ke level 1, 2, single number. Bukan satu negeri, satu Malaysia ni dah sampai level single number. Dan kita dah dianugerahkan terbaik menguruskan COVID. Tapi apa jadi? Bila balik kita perangai yang lama, Allah bagi balik sekarang 4,000, 3,000. Allah, tuan-tuan. Kalau ini pun Allah dah bagi peringatan. Besok kalau dah lega balik, agak-agak macam mana? Cuba renung, cuba fikir-fikirkan. Ini pun kadang-kadang pelik perangai manusia. Tengah-tengah kesusahan, tengah kepayahan orang, ada lagi yang masih nak mengejar dunia. Masih mengejar, bukan dunia, mengejar bab kuasa, mengejar bab pemerintah dan macam-macam. Pelik. Tak beringat langsung dengan Allah Subhanahu. Tu. Ya. Kena ingat, ya, ini antara yang diingatkan kita untuk dapatkan kematian yang hebat, ya. Bila kita kejar dunia dan akhirat, kita dapat kepuasan dalam kematian kita besok. Balasannya akhirat pun dapat, dunia pun dapat. Tu tadi, fa amma man saqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah. Adapun orang-orang yang berat timbangannya, yakni kebaikannya, maka dia berada dalam kehidupan yang memuaskan. Mati dengan sejahtera. Sebelum mati, hati itu dah sejahtera. Dalam kepuasan selanjutnya adalah ketika dimasukkan ke dalam syurga. Ni, ya, puasnya dah tu waktu kita masuk dalam syurga. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa inna lanal akhiratu wal ula fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa allazi kazzaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la
wala sawfa yarda. Sadaqallahul azim. Surah Al-Lail ayat 13 hingga 21. Sesungguhnya kepunyaan kamilah akhirat. Artinya sesungguhnya kepunyaan kamilah akhirat dan dunia. Maka kami memperingatkan kamu dengan neraka yang menyala-nyala. Tidak ada yang masuk ke dalamnya kecuali orang yang paling celaka, yang mendustakan kebenaran dan berpaling daripada iman. Dan kelak akan dijauhkan orang yang paling takwa dari neraka itu, yang menafkahkan hartanya, yakni di jalan Allah, untuk membersihkannya. Padahal tidak ada seorang pun memberikan satu nikmat kepadanya yang harus dibalasnya, tetapi dia memberikan itu semata-mata kerana mencari keredaan Tuhannya yang maha tinggi. Dia kelak dan kelak dia benar-benar mendapat kepuasan. Surah Al-Lail ayat 13 hingga 21. Kita diingatkan dalam surah ni, sesungguhnya kepunyaan kami, kepunyaan Allah ialah akhirat, dunia dan akhirat. Dua-dua Allah punya. Kepunyaan Allah adalah akhirat dan dunia. Dan Allah telah peringatkan kita dengan neraka yang sedang bernyala-nyala. Sebab tu lepas solat, zikir antara zikir yang hebat, Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. 7 kali kalau boleh. Ulama minta 7 kali kita ulang. Kenapa? Dalam kitab lama, dalam Tanbihul Ghafilin, ditulis 7 pintu neraka sedang standby untuk kita. Bukan 1, bukan 2, bukan 3, 7. Kalau kita baca 3 je, ada lagi 4 sedang kosong, sedang nak menyudut kita. Sebab kita memang ada potensi, memang dicampak ke dalam neraka. Kerana dengan keadaan semasa sekarang di akhir zaman, kerana perangai kita, kerana kita engkar, kadang-kadang kita terlupa, lara leka dengan bab dunia. Cari jalan, minta kepada Allah, jauhkan aku ya Allah daripada pintu-pintu neraka. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Minta tuan tiap-tiap kali waktu solat, ataupun ada masa lagi, kita teruskan. Mohon jangan buang masa kita dengan zikir. Pintu neraka. Pasal apa? Neraka yang Allah uruskan di sana, neraka yang menyala-nyala. Allah dah ingatkan dalam surah Al-Lail ni, yang ke-13, yang ke-14 surah Al-Lail, tidak ada yang masuk ke dalamnya kecuali orang yang paling celaka. Malang dia. Dunia pun dengan malang, akhirat malang juga. Rugilah dia. Yang mendustakan, siapa orang yang celaka ni? Orang yang mendustakan kebenaran, mendustakan ayat-ayat Allah Ta'ala. Mana ada contoh dalam dunia ni kena seksa, kena balun dengan Allah Ta'ala. Semalam dah dibacakan kaum Nabi Musa, My Quran Time. Dia tak yakin dengan ayat Allah Ta'ala. Dia baca Quran tapi buat remeh, macam benda-benda dongeng saja, silap besar. Ni orang yang berpaling daripada bab kebenaran dan keimanan. Tu tanda-tanda orang yang tidak sejahtera. Dia nak sangat bab Nabi. Nabi dah habis, Nabi dah wafat dah. Itu antara orang yang mendustakan kebenaran. Dan kelak akan dijauhkan mereka daripada, dan kelak akan dijauhkan orang yang paling takwa dari neraka. Orang yang takwa, Allah jauhkan daripada neraka. Takwa. Apa dia takwa? Orang yang takut betul-betul dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ta, qaf, waw, ya, kata Ustaz Somad. Ta, tawaddu', qaf, wara', qana'ah, waw, wara', ya, yakin balasan Allah Ta'ala. Tawaduk dia, rendah diri dia, malu dia dengan Allah Ta'ala. Waktu bila? Waktu dia hidup. Waktu hidup ni dia malu dengan Allah Ta'ala. Allah bagi nikmat sehebat-hebatnya. Kita beruntung duduk di Malaysia, PKP, kita masih boleh makan lagi, masih boleh terima bantuan makan. Banjir, masih lagi terima bantuan banjir. Tu. Ada orang masih lagi hantar bantuan. Orang bersedekah, tak hantar bantuan, dia bersedekah online, semua cukup.
Tu tanda orang bersyukur. Tawaduk dia. Qaf, qanaah. Cukup apa yang Allah bagi. Dia tidak komplain. Bersyukur dia dengan Allah Ta'ala. Lebih dia hantar ke tempat lain. Pasal apa? Dia tahu itu hak Allah Ta'ala. Dia masih lagi boleh berniaga dengan Allah Ta'ala. Pasal apa? Nak cari keredaan Allah Ta'ala. Qaf, qanaah. Waw, wara'. Dia bimbang dengan yang haram. Takut dengan yang haram. Dia tidak melarikan diri pada bab yang salah, yang haram. Dia tetap pegang. Jangan ambil yang haram. Tu wara'. Simple dia tunjuk wara'. Nak telan air wuduk tu pun tak berani waktu puasa. Itu contoh. Ia yakin balasan Allah Subhanahu Wa Taala. Tu takwa. Yang menafkahkan hartanya ke jalan Allah untuk membersihkannya. Contoh. Padahal tidak ada seorang pun memberikan satu nikmat kepadanya yang harus dibalas. Tetapi memberi itu semata-mata kerana mencari keredaan Tuhannya yang maha tinggi. Kelak dia mendapat kebenaran yang puas ataupun mendapat benar-benar kepuasan. Itu surah Al-Lail ayat 13 hingga 21. Itulah di antara kepuasan yang didapati oleh sesiapa yang mengejar dunia dan akhirat. Itulah di antara sunatullah yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kepuasan waktu mengejar dunia dan akhirat. Dia puas. Dua-dua dia dapat. Sikap yang telah kita faham, bila dah ada bab sikap sunatullah ni, kita dah tahu dah faham bab sunatullah ni, cari dunia dan akhirat, dua-dua dapat kepuasan. Apa yang perlu kita ambil tindakan kita ialah pertama, berusaha mengejar dunia dan akhirat dengan lebih mengutamakan akhirat terlebih dahulu, baru kemudian dunia. Pertama yang perlu kita ambil bila nak kerjakan dunia akhirat ni, sifat dia, tindakan kita ialah berusaha mengejar dunia dan akhirat dengan lebih utamakan akhirat terlebih dahulu, baru kemudian dunia. Tak salah nak cari dunia, tapi yang utama tu, first point, akhirat. Kita aim akhirat dulu. Dunia tu nombor 2. Betul lah kata Tuan Guru Datuk Ismail Kamus. Tanam padi lalang pun tumbuh, tanam lalang padi takkan tumbuh. Siapa lu? Patut dia. Tanam padi lalang pun tumbuh, tanam lalang padi takkan tumbuh. Tak percaya tanya pesawah. Pesawah akan tanam padi dulu, baru lalang ikut tumbuh. Tak ada pesawah yang menanam lalang dulu, dibiarkan padi akan tumbuh. Tak. Mengarut. Yang sebenarnya, tanam padi baru lalang ikut tumbuh. Maksudnya apa? Cari dunia. Cari akhirat, dunia pun dapat. Itu prinsip sebagai orang Islam. Cari akhirat, dunia pun dapat. Tapi kalau cari dunia dulu, akhirat belum tahu. Bila kejar dengan bab dunia dulu, bila bab dunia dulu, akhirat belum tahu. Betul lah kata Tuan Guru. Yang penting cari akhirat dulu, baru dunia dapat. Dunia akan follow. Tak payah bimbang. Apa? Rezeki orang, setiap orang, Allah dah tulis dah. Tak payah bimbang. Kerja macam mana pun, itulah rezeki dia. Penting antara. Ini pentingnya. Berusaha. Sikap yang perlu kita ambil ialah mengejar dunia dan akhirat dengan lebih mengutamakan akhirat terlebih dahulu, baru kemudian dunia. Dalilnya firman Allah Subhanahu Wa Taala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wabtaghi fima ataakallahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghil fasada fil akhirah innallaha la yuhibbul mufsidin. Sadaqallahul azim.
surah Al-Qasas, ya, ayat 77. Maksudnya, artinya, dan carilah pada apa yang telah dianugerahkan Allah kepadamu, yakni kebahagiaan, yakni negeri akhirat. Dan janganlah kamu melupakan bahagianmu dari kenikmatan, yakni duniawi, dan berbuat baiklah kepada orang lain sebagaimana Allah telah berbuat baik kepadamu. Janganlah kamu berbuat kerosakan di muka bumi. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang berbuat kerosakan. Ini surah Al-Qasas ayat 77. Maksudnya kita buat yang terbaik untuk akhirat. Dunia akan follow kita. Dia boleh manage, tak jadi masalah. Ya, tu kadang-kadang kita dapat rezeki yang tak disangka-sangka. Ya, rezeki yang tidak disangka-sangka. Ya, kita bagi sedekah RM10 di surau atau masjid. Kita seronok pasal apa? Anak kita sihat, rumah kita selamat, perjalanan kita sihat ataupun selamat. Tiba-tiba ada orang bagi lain, macam-macam Allah bagi. Tu kena yakin, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ayat 1000 dinar contoh. Amalkan. Ya, bukan pasal nak kaya, tak. Kita tak tahu rezeki yang Allah bagi. Pagi ni boleh bernafas, boleh bangun lagi. Ya, ada orang tak boleh bangun. Pasal apa? Masih lagi wire dekat hidung, dekat mulut. Dah masuk hospital. Kita bersyukur boleh bangun, boleh bernafas lagi. Tak semput pun pagi ni. Bersyukur kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tu kena renung kita. Ni, ya, cari dunia, akhirat belum tahu. Maksudnya dunia nombor 2, akhirat nombor 1. Tu baru dia manageable, maksudnya di flow dia sebenarnya. Kesilapan kita dunia dulu. Tu yang kadang-kadang bila kejar dunia, tu kadang-kadang tak sembahyang berjemaah. Contoh, tak nak sembahyang jemaah. Pasal apa? Meeting, projek, nak pergi site, nak kejarkan bab dunia. Padahal dah dekat surau untuk berjemaah, tak nak. Bimbang panchkat tak boleh sampai awal. Tu kadang-kadang tengah azan dah pergi office. Padahal lalu depan surau, sombong dia dengan surau. Oh, nanti dekat office memang. Ini kan rugi. Walhal dia tahu bila berjemaah subuh, pahala dia 1 malam qiyamul lail. Dia tahu sembahyang subuh, sebelum subuh solat sunat fajar, pahalanya Nabi bagi tahu, pahalanya satu dunia, satu alam ni. Skill pahala 2 rakaat saja. 2 rakaat solat sunat fajar. Sembahyang isyak berjemaah setengah malam qiyamul lail. Sembahyang subuh 1 malam qiyamul lail. Kita nak qiyamul lail 1 malam pun tak terdaya. Sembahyang setengah malam pun tak terdaya. Tarawih pun 20 rakaat saja. Itu pun tukar-tukar jadi 8 dah. Padahal Allah bagi tarawih setahun sekali. Contoh, tuan-tuan. Bukan tarawih itu sebulan, tiap-tiap bulan, tak, 1 bulan saja, Ramadan saja. Puasa pun setahun sekali, Ramadan saja sebulan. Tu kena renung kita. Mana yang penting, mana yang akhirat. Akhirat tu yang pertama. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi hars wa man kana yuridu harsal dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Artinya, siapa yang menghendaki keuntungan di akhirat, akan kami tambah keuntungan itu baginya, dan siapa yang menghendaki keuntungan di dunia, maka berikan kepadanya sebahagian dari keuntungan dunia, dan tidak ada baginya suatu bahagian pun di akhirat. Bila Allah tambah terus. Bila Allah bagi keuntungan akhirat,
akan dibaginya keuntungannya baginya siapa yang dikehendaki waktu di dunia. Allah pilih. Ya. Contoh kalau kita sembahyang, habis sembahyang fardu, kita tambah lagi sembahyang ba'diyah ataupun sebelum qabliyah. Nampak? Bila kita dapat hidayah, Allah tambah lagi hidayah. Habis Ramadan, tak lama lagi nak Ramadan tuan-tuan. Bimbang, kita doalah biar kita dapat ke masjid, ke surau. Habis Ramadan, kita bingkas cepat kita raya kedua tu dah puasa sunat. Bimbang dengan keadaan umur kita, dengan keadaan semasa. Cepat dia puasa 6. Allah tambah lagi hidayah. Apa lagi rezeki tuan-tuan. Ni, kadang-kadang kita tak perasan. Bersedekah, Allah tambah rezeki yang lain. Kita tak perasan. Tu kena buka mata hati kita. Keuntungan bukan ke akhirat. Dunia pun kadang-kadang kita dapat. Kita tak perasan. Sayangnya Allah Ta'ala kepada kita. Maksudnya bila Allah sayang, orang dah sayang, kita balas balik. Balik pada Allah Ta'ala. Allah bagi Quran, Quran time sekarang. Dah masuk juzuk ke-9 tuan-tuan. Berapa peratus kita dengan Al-Quran? Cuba renung. Tu tindakan kita bila nak kejar dunia dan akhirat. Yang pertama, berusaha mengejar dunia dan akhirat dengan lebih mengutamakan akhirat terlebih dahulu. Akhirat first. Yang kedua, sikap yang perlu kita ambil yang akhir tadi, berdoa agar diberi kebaikan dunia dan akhirat. Tindakan kita yang kedua, nak kejar dunia dan akhirat, kita mesti tak berhenti bab doa agar diberi kebaikan dua-dua. Dunia pun akhirat. Dunia pun dapat, akhirat pun dapat. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Allah, ayat ini kita baca, minta. Apa maksudnya? Surah Al-Baqarah ayat 201. Artinya, dan di antara mereka ada orang yang berdoa, ya Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan peliharalah kami dari siksa neraka. Jangan berhenti doa ni. Tolong hafal, tolong baca setiap masa. Kita nak kejayaan dunia pun dapat, kejayaan di akhirat pun dapat. Dan minta dijauhkan kita daripada seksa neraka. Tu tindakan yang kedua, sikap yang perlu kita ada untuk mengejar dunia dan akhirat. Apa dia? Berdoa. Pertama tadi mengejar dunia, akhirat, lebih mengutamakan akhirat dulu. Biar dunia follow kita. Yang kedua, pastikan kita berdoa agar diberi kebaikan dunia dan akhirat. Doa yang mudah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. InsyaAllah. Itulah di antara sunatullah yang di dalam ini. Semoga perbincangan kita ini dapat kita membuka satu lagi hakikat hidup yang penting bagi kita hingga kita menjadi orang yang berhasil dua tempat. Dunia pun dapat, akhirat pun dapat. Hafal pantun Tuan Guru Datuk Ismail Kamus. Tanam padi, lalang pun tumbuh. Tanam lalang, padi takkan tumbuh. Maksudnya, cari dunia, akhirat pun dapat. Cari akhirat, dunia pun dapat. Cari dunia dulu, akhirat belum tahu. InsyaAllah, takat tukut pagi ini untuk surau Al-Kahfi. Mudah-mudahan pengisian pagi ini kita dapat perisaikan diri kita, dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala. InsyaAllah dapat kita bekalkan, kena ingat dunia tempat diuji kita, akhirat tu tempat kita kekal, InsyaAllah. Terima kasih pada pengurusi dan ahli Korea Surau Al-Kahfi, Taman Selasih Lukut. Hingga kita berdoa, doa biar saya dapat ke sana untuk offline.
siaran langsung terus. Mohon doakan kami semua sekeluarga di sini dengan Turki, insya-Allah. Mohon doakan. InsyaAllah kita jumpa petang ni untuk surau Nilai Impian online juga. Kita di online untuk surau Nilai Impian Negeri Sembilan juga. Tajuk yang seterusnya, Sunnatullah yang seterusnya, iaitu nombor 23, Sunnatullah yang ke-23, iaitu siapa yang berhati lembut pasti banyak orang akan mendekatinya. Bagus juga tajuk petang ni, iaitu siapa yang berhati lembut pasti banyak orang akan mendekati. Ini bahasa Indonesia, banyak, ramai orang akan mendekatinya. Siapa yang hati lembut. InsyaAllah jumpa petang ini. Mohon doakan kami di Selangor. Mudah-mudahan kita dapat dipermudahkan segala urusan, insyaAllah. Kita sudahi surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wa sahi ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbir imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syarri abina wa qdi awajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allah anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa la ahdika wa adika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu dzunuba illa anta. Tahassanna bi jabarut wa tasamna bi malakut allazi la yamut isrif anna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah masyaallah makana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillah masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah khairil asma. Bismillahilladzi la yadurru ma asmihi adza. Bismillahil kafi. Bismillahil muafi. Bismillahilladzi la yadurru ma asmihi syai'un fil ard wala fis sama wa huwa samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tanihi ya rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an azzajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizun binasiyatiha. Inna rabbi ala siratim mustaqim. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wal rasul minin. Allahumma ghnina bihalalin haramik wa biman siwak. Bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witri ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahil aliyyil dayyan, subhanallahi syadidil arkan, subhana man yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar, subhana man la yushghiluhu sya'nun anshan, subhanallahil hannani mannan, subhanallahi musabbahi fi kulli makan. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله عليه توكلت ورب العرش العظيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ قد جعل الله لكل شيء قدرا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maulana wa ni'man nasir. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maulana wa ni'man nasir. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maulana wa ni'man nasir. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Tahasanna bil jabar wa tasamna malakut khallazi la yamut isrif anal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah jumpa lagi petang ni insyaallah di surau nilai impian online online surau nilai impian insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.